Saya nyebut Tenggara. Alhamdulillah Ibn Syaitan Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tan Sri Speaker. Saya ambil kesempatan untuk merakamkan ucapan tahniah kepada PM10 dan juga kerajaan Malaysia yang telah berjaya mengumpul 81 juta ringgit bagi urusan Palestin sikit lagi nak sampai 1 juta dengan pelibatan hazanah yayasan-yayasan dan pihak swasta saya ucapkan tahniah. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Saya untuk urusan bajet 2024 ini tertarik untuk menyentuh beberapa hal berkaitan orang muda negara, belia atau suka saya sebut sebagai insan muda Malaysia IMM kita. <tuh> Pertama berkaitan dengan pembangunan belia, Tuan Sri Speaker, statistik Jabatan Perangkaan Malaysia melaporkan bahawa populasi belia Malaysia berumur antara 15 hingga 30 tahun pada 2022 adalah seramai 9.6 juta orang iaitu hampir 30% daripada keseluruhan rakyat Malaysia yang berjumlah 32.6 juta. Jika mengambil kelompok 40 tahun dan ke bawah, angkanya mungkin mencecah 40%. Statistik ini menunjukkan populasi belia perlu diberi perhatian sewajarnya dalam usaha pembangunan negara. Mereka lah yang perlu dibangun, yang perlu dibimbing, yang perlukan pelaburan modal insan ke atasnya yang perlu digalaskan tugas produktiviti yang mengisi industri yang penting dan perlu untuk pembangunan negara. Penting untuk pemulihan negara, kelompok ini adalah nadi kepada kebangkitan Nusa. Intervensi kerajaan amat ditagih bagi mewujudkan ekosistem yang lebih baik demi membangunkan insan muda Malaysia, IMM, terutama di kalangan negara bergelut untuk bangkit pulih dari COVID-19. Ringkasnya, peluang yang lebih luas perlu dicipta dan direkayasa merentasi pelbagai skop termasuk pekerjaan, kewangan, jaminan, keselamatan, industri, teknologi, akademik dan perdagangan dalam usaha untuk memastikan insan muda Malaysia terus dibela dan berkembang demi masa depan negara yang lebih berdaya saing. Sokongan kerajaan dalam pelbagai aspek kehidupan sama ada dari segi mencipta pekerjaan, pendidikan mahupun ketersambungan internet serta peluang yang adil dan sama rata di semua kawasan harus menjadi antara fokus utama pihak kerajaan. Misalnya usaha merapat jurang ekonomi penduduk luar bandar dan bandar mesti dikecilkan. Jurang digital juga mesti ditangani. Usaha dalam bajet madani 2024 ini perlu juga kepada etiar digitalisasi yang menyeluruh agar hasrat E dan I ekonomi juga boleh dimanfaat oleh insan muda Malaysia di luar bandar termasuk di pedalaman Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Selain itu, walaupun kadar pengangguran dalam kalangan belia yang berumur 15 hingga 24 tahun menyusut bagi tempoh 4 tahun 4 bulan berturut-turut Walaupun kadar pengangguran dalam kalangan belia yang berumur 15 hingga 24 tahun menyusut bagi tempoh 4 bulan berturut-turut kepada 11.3% pada Februari 2023 berbanding 11.5% pada Januari 2023 namun ianya masih melepasi paras sebelum pandemik COVID-19 iaitu 9.9% yang dicatatkan pada Disember. 2019 sebagai perbandingan situasi berbeza pula dengan negara jiran kita apabila kadar pengangguran bagi rakyat Singapura misalnya individu berusia 15 hingga 24 tahun turun mendadak kepada 5.9% berbanding 10.6% pada 2020 dan ini membuktikan perancangan pihak kerajaan Singapura berhasil kita mungkin boleh meneliti dan belajar sesuatu dengan menyesuaikan penyesuaian konteks negara kita. Di Malaysia pendidikan serta peluang pekerjaan yang lebih berkualiti dan kalis masa hadapan perlu terus diwujudkan. Ikhtiar melalui bajet Madani 2024 ini wajar diperhalus dan memperinci pandangan, pendapat dan idea pemegang taruh, NGO, pakar dan institusi. Idea yang hendak digerak berdasarkan peruntukan yang telah digariskan perlulah mengambil kira suara akar umbi agar bajet Madani 2024 berkaitan penciptaan peluang kepada insan muda Malaysia dimiliki oleh owned by rakyat. Golongan belia insan muda Malaysia perlu dipersiap dengan kemahiran baru... dalam mengharungi transformasi landscape teknologi dan digital supaya mampu beradaptasi dengan pasaran kerja dinamik dengan lebih baik pada masa kini dan hadapan. Kita ada cabaran melahirkan tenaga pekerja mahir, modal insan modal insan berkualiti yang sesuai dengan zaman. Dalam bajet 2024 ini, Tenggara amat berharap agar ada satu ikhtiar konstruktif menyatukan Tibet Bajet 2024 mestilah mempertimbang revolusi tibet negara kita. Majlis tibet negara kini mestilah dipertuntaskan dengan fokus menyelaras sepadu-padunya tibet yang kita yang kini berada di bawah 12 kementerian. Saya sebut ketika menyampaikan ucap tama di Changsha China International Education Plus untuk tibet bahawa cabaran negara kita berhubung tibet yang paling utama adalah menyelaras 12 kementerian yang melibatkan pusat tauliah sekitar 1,096 untuk institusi awam dan 426 institusi swasta. Ini tidak termasuk yang di bawah kendalian kerajaan-kerajaan negeri. Kita jauh berbanding China, terlalu jauh berbanding Jerman dalam mereka dan adaptasi TVET masa. Insan muda Malaysia yang hendak kita berikan peluang, pastilah peluang yang terbaik dan sesuai zamannya. TVET adalah mandatory untuk belia dan orang muda melalui ini akan memungkinkan pekerjaan, pekerjaan memungkinkan pendapatan Melalui semua itu belia dan orang muda mampu meraih keselamatan, kesejahteraan dan jaminan insya Allah. Bajet Madani 2024 yang bakal dilaksanakan mestilah menjadi tipping points kepada hal ini. Tidak boleh tidak peruntukan berjumlah 6.8 bilion ringgit terkait TVET dalam bajet ini mestilah didorong dan dipandu ke arah memadani TVET secara holistik strategik dan bersungguh-sungguh. Menyokong semua ini, kerajaan turut digesa untuk menyediakan insentif-insentif baru bagi menarik minat para pelabur ke luar ke negara kita untuk melabur dan secara tidak langsung akan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan serta membantu menurunkan kadar pengangguran dalam kalangan anak muda. Pelaksanaan NIMP 2030 amat signifikan. Kawasan industri yang tersedia seperti bandar tenggara di tempat saya misalnya mestilah direkayasa semula. Bakat TVET yang tersedia juga tenaga profesional muda yang dilahirkan lengkap melengkapkan ekosistem sosioekonomi madani itu sendiri dengan terwujud peluang dari pelaburan-pelaburan dan semestinya lah memacu pemulihan negara dan keperluan insan muda Malaysia. Tenggara sokong pelibatan GLC swasta, Tenggara sokong rekayasa IKBN Bandar, Bandar Penawar, Tenggara sokong program latihan madani, Tenggara sokong penerapan akademi in industri dan menyokong tambahan peruntukan untuk kolej komuniti dan sewajarnya lah juga mengambil kira untuk pembangunan TVET ini faedah langsung yang boleh diambil dari inisiatif Bell and Road BRI negara cita yang boleh negara China yang boleh diintegrasi dengan perancangan-perancangan TVET negara. Tan Sri yang dipertua, di Malaysia sektor pekerjaan tidak formal mencecah paras tertinggi baharu dengan mereka yang bekerja sendiri berjumlah 2.97 juta orang pada Ogos 2023. Lebih tinggi berbanding rekod dicatat pada Oktober 2018 adalah seramai 2.95 juta orang. Pekerjaan tidak formal ini merujuk kepada komuniti prekariat atau lebih dikenali sebagai pekerja akaun sendiri adalah mereka yang berpendapatan harian, bekerja sebagai peniaga kecil, penjaja, pengusaha gerai makanan, pekerja kecil dan juga pekerja gig. Kecenderungan insan muda Malaysia memilih untuk bekerja dalam sektor gig berbanding menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi disebabkan oleh jadual kerjanya yang lebih fleksibel serta tiada sebarang tekanan daripada pihak majikan. Namun kita tidak pasti sampai bila ekonomi gig ini mampu bertahan. Jika dilihat sekarang ini permintaan terhadap penghantar jika dilihat sekarang permintaan terhadap penghantaran barang e-hailing umpamanya semakin berkurangan tetapi jumlah pekerja bagi industri ini semakin bertambah ke semasa. Kementerian Sumber Manusia telah merekodkan hampir sejuta orang yang terlibat dalam komuniti gig di Malaysia. Ketiadaan identiti pekerjaan ekoran daripada status pekerja, pekerja gig yang tidak diiktiraf sebagai pekerja di bawah Akta Kerja 1955 menjadi golongan perikariat dari komuniti gig adalah sesuatu yang mencabar dari segi realiti kehidupan sosial. Statistik yang dikeluarkan oleh Kementerian Pengangkutan menyatakan seramai 112 penunggang P-Hailing maut daripada 1242 kemalangan. Ini data 2018 hingga Mei 2022. Uh, unit Penaju Agenda Bumi Putera Pulau Teraju mendedahkan bahawa 77% pekerja komuniti gig pernah mengalami kemalangan. Saya berterima kasih kepada kerajaan kerana memandang serius terhadap kesejahteraan dan kemuliaan hidup komuniti gig dengan mewujudkan Suruhanjaya Ekonomi Gig Malaysia SEGIM yang dijangkakan akan membahat, memanfaat pekerja komuniti gig demi memastikan kesenangan dalam mengangkat martabat sektor gig di Malaysia, apakah usaha lain pihak kerajaan bagi melindungi pekerja gig serta adakah terdapat sebarang kerangka awal kerangka kawal selia sektor ekonomi gig dibuat bagi menjamin industri tersebut menjadi prospek kejayaan yang lebih stabil kelak terutama untuk golongan belia di negara kita. Ketiga, peluang kedua dan belia niaga. Tan yang di-Pertua Tenggara memuji bajet do, Madani 2024 berhubung keseriusan kerajaan membantu rakyat yang terlibat dengan urusan insolvensi. Kita sedar bahawa ramai kalangan insan muda Malaysia terjumus dengan masalah pengurusan kewangan dan godaan cepat kaya. Statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Insolvensi Malaysia setakat Ogos 2023 merekodkan seramai 9 individu di bawah umur 25 tahun muflis manakala seramai 419 belia berumur antara 25 hingga 34 tahun muflis. Penurunan ketara jumlah insan muda yang terjumus dalam masalah insolvensi ini dapat dilihat apabila 14,000 kes muflis dengan hutang kecil di bawah RM50,000 dilepaskan daripada kebankrapan. Namun kita tidak boleh berasa selesa walaupun dasar peluang kedua bakal diperluas kepada golongan muda berusia 40 tahun ke bawah yang mempunyai hutang tidak melebihi RM200,000 seperti mana yang digariskan dalam bajet badani 2024. Oleh yang demikian, bagi memastikan penurunan jumlah muflis dalam kalangan insan muda Malaysia ini terus konsisten, saya melihat pendedahan berterusan. Pendedahan berterusan berhubung dengan tahap kesedaran kewangan harus diperkasakan. Melalui intervensi pihak kerajaan, kita berjaya membawa keluar kumpulan ini keluar dari kepompong kebengkapan tetapi sampai bila kita perlu menaikkan had hutang ini tanpa ada sebarang langkah penyelesaian holistik. Wajar diwujudkan one stop center mungkin di bawah bank negara untuk memudah rakyat menyemak status satu-satu skim -satu syarikat tawaran pelaburan sahih atau skam dalam situasi mencekam semua jadi bijak ambil kesempatan dan mangsa yang terdesak akan mudah diperdaya termasuk golongan muda. Tan Sri yang dipertua menyongsongi melankolia insolvensi dan peluang kedua ini antara bajet Madani 2024 juga membuka peluang niaga dan keusahawanan untuk insan muda Malaysia adalah sesuatu yang amat tepat. Antara inisiatif yang digariskan melalui bajet ini seperti dana kewangan sosial ITKAD yang menerima dana tambahan hingga 25 juta ringgit serta kemudahan pinjaman kecil melalui Bank Negara Malaysia BSN serta Tekun yang memperuntukkan sebanyak 2.4 bilion secara keseluruhan dapat diperluas juga dengan strategik dan spesifik kepada insan muda Malaysia. Pelibatan insan muda Malaysia dalam bidang perniagaan Keusahawanan merupakan salah satu pendekatan yang mampu mengheret mereka keluar dari terus dibelenggu hutang di samping dapat menjana pendapatan seharian mereka melalui bidang perniagaan. Usaha ini disokong dengan usaha ini disokong dengan usaha yang dilaksanakan oleh kerajaan melalui bajet Madani 2024 untuk mengangkat martabat ekonomi rakyat dengan melihari ekosistem persekitaran kawasan perniagaan khususnya di pasar-pasar awam serta membina lebih banyak ruang niaga demi keselesaan peniaga dan pengunjung. Tansi yang di setuju ada berkaitan dengan hal FEDA untuk bajet 2024 ini saya harap sebagaimana yang diumumkan oleh Perdana Menteri 10 dalam perasmian Hari Penoka 2023 semua-semua yang dijanjikan itu dapatlah ditunaikan dan saya ingin menambah untuk mempertimbangkan pembubuhan elemen pawe di tanah-tanah rancangan felda atau tidak uh, di rancangan rancangan felda atau tidak di 40 gugusan felda atau tidak di 11 wilayah yang ada kerana kita tahu dan sedi maklum bahawa di kawasan-kawasan tanah rancangan felda jumlah warga emasnya pun memang dah bertambahlah untuk 8.25 juta yang diperuntukkan untuk pawai itu dah tentulah tetapi bagi keseluruhan peruntukan untuk warga emas ada 1 bilion mudah-mudahan boleh juga dalam bajet Madani 2024 ni diagihkan untuk memikirkan elemen pawai dalam kawasan-kawasan federal. -kawasan Akhirnya, penstrukturan semula cukai yang baru amat penting untuk negara pada ketika ini demi menjamin pendapatan uh, pendapatan yang stabil buat negara sekaligus membela rakyat bukan untuk membebankan rakyat. Ramai kalangan ahli-ahli parlimen juga menyentuh tentang hal ini dan saya suka nak berkongsi di sini Tan Sri, 2% yang telah dinaikkan pada cukai perkhidmatan walaupun ada pengecualian-pengecualian disambut dengan agak resah daripada kalangan orang di tempat saya lah dan mereka menyebut bahawa dahulu pun kita pernah ada satu jenis cukai, cukai berasaskan produk katanya 6%. Sekarang ni dah jadi 8%. Boleh tetap juga dilaksanakan tetapi perlu kepada program penerangan penjelasan kepada rakyat di bawah supaya benda ni tidak mendapat penolakan. Tetapi jika merujuk kepada cukai berasaskan produk ini, orang kampung saya kata, orang Federal Pengli kata, tahun 2017 kutipan 600 itu berjaya kutip 60 bilion. Daripada 60 bilion itu selepas tolak refund, bersih kita ada 44 bilion agaknya kalau kita buat sekarang pada situasi sekarang boleh dapat 60 bilion lebih banyak kutipan cukai yang berstruktur seperti ini boleh dapat banyak membantu rakyat terutamanya golongan-golongan B40 dan memerlukan konsepnya dari rakyat kita ambil cukai kepada rakyat juga kita berikan dan ditambah cukai jenis guna produk dan barangan ini dah dibuat pun oleh 173 daripada 194 negara di dunia ini jadi tinggal seminit ni akhirnya saya menyentuh tentang pengurusan subsidi yang lain adalah mungkin untuk kita menggunakan MyCard yang berhormat Tan Sri supaya kalau contohnya kita nak beli barang tu kita bolehlah empower MyCard kita ni sebab kadang-kadang barang-barang yang telah disubsidi gula, minyak, beras dan sebagainya ni digunakan juga oleh kita punya pekerja-pekerja asing yang berizin dan juga pendatang-pendatang asing yang tak berizin. Kalau di Johor Bahru tu kita boleh tengok orang-orang Singapura isi minyak kadang-kadang RON95 itu dia sentak juga dekat dalam tangki dia. Jadi kalau cocok kad dulu, kad IC baru boleh cocok kad. Untuk isi minyak mungkin kita boleh kurangkan sikit penyeludupan ataupun penyasaran uh, bajet di uh, melibatkan minyak lah, terutamanya di Johor di sepadan Singapura dan juga di sebelah Perlis Kelantan. Seterusnya yang terakhir untuk tata kelola ini daripada keseluruhan bajet 2024 ini Tenggara uh, berpandangan amat baik yang memuat Tan cumanya perlulah di cipta ataupun diwujudkan semula satu badan kalau boleh kita katakan untuk memastikan tidak dapat sebarang ketirisan yang berlaku pada bajet 2024 ini, saya menyarankan, Tenggara menyarankan agar pihak kerajaan dapat menubuhkan sebuah agensi ataupun jatuhan kuasa pemantau bajet 2024 dalam masa terdekat bagi menjalankan fungsi menyemak dan memastikan peruntukan yang disediakan dapat disalurkan dengan sebaik mungkin seperti mana yang pernah dilaksanakan oleh unit pengurusan prestasi dan pencapaian pemandu sebelum ini. Peranan utamanya adalah untuk memastikan segala perancangan digariskan dengan baik dan ada KRA key result area-nya dan KPI setiap kementerian dan agensi supaya ia benar-benar dapat dilaksanakan. Jadi sebagai pengairan, Tanseri, Tenggara mendoakan tiga teras utama dalam Bajet Madani 2024 ini iaitu tata kelola terbaik demi ketangkasan perkhidmatan, penstrukturan semula ekonomi bagi melonjak pertumbuhan dan peningkatan dajat hidup rakyat akan dapat dicapai. Terima kasih. Yang mahu atasi, Tenggara mohon menyokong. Terima kasih, Tenggara.